Dalam pada itu, peruntukan kepada TVET yang dinaikkan kepada RM7.5 bilion disifatkan sebagai paling baik dan relevan. Menurut pengerusi Kolej Ketengah Datuk Seri Dr. Ahmad Razif Abdul Rahman, belanjawan kali ini membuka peluang lebih luas untuk memperkasa bidang itu. Belanjawan itu juga telah menetapkan gaji minima sebanyak RM1,700 bermula Februari tahun depan. Walaupun ada suara-suara sumbang mengatakan bahawa kerajaan sekarang ini tidak sangat mementingkan kepada bumi putera orang Melayu, tapi belanjawan ini telah membuktikan bahawa penyataan itu tidak betul. Malah kerajaan masih lagi memberikan keutamaan kepada orang Melayu sehinggakan peluang pendidikan dalam TVET ini telah dipertingkatkan dan dana pendidikan telah diperuntukkan sebanyak 1.2 bilion untuk 77,000 orang pelajar Kolej Vokasional dan juga sekolah menengah teknik.